Assalamualaikum Kakak Yo. Ha, ni menu gapo pula ni? Kita nak buat menu golek ikan kembung deh. Ha, ada gapo ratik Kakak dia? Ha, tuak mari. Ikan kita sia-sia dah ni. Ha, ni. Sia yang ewe lah, kepok yo ni. Ha, yang ewe lah, yo tak molek tengok. Lepas tu kita weh heret perut gini lah. Tak sebelah lah sini ni. Tagi berpia kita panggil tu, yo nak jadi buka. Tak molek deh. Kita nak mari cucuk dengan lidi ni. Tak sewi ikan patah. Ikan ni pun segar-segar molek kat you. Tengok ni, sinar-sinar molek ni. Ha ni, cucuk ni rapat lah dengan tulai ya ni. Ha, tu dia. Buat kerung ya sikit. Ha, tu dia ni. Dia kita cucuk back ni dah, ya tak jadi loklek-loklek dah lah kat you. Lepas ikan kita pun jadi molek, jadi weko-weko molek. Tak jadi patah tengah. Ha ni, buat gini. Ha, mai. Nak cucuk ni tengok kali lagi. Ni, segar-segar molek kat you ikan ni. Pakai lidi lucing ni Kak Yo. Lidi nyo apa boleh. Ha ni. Okey. Tu dia. Ha ni. Tak lembek dah lah. Okey, lepas tu kita pergi panggil ikan dulu, lepas tu mai tengok behel-behel ya pula ada apa ratik. Ikan kita bakar belah-belah, kita mai tumbuk kakak belah-belah Kak Yo. Ha, tak ugi masa deh. Ada lada merah ni. Kakak golek ni patut kena ada lada merah Kak Yo. Kita rendam air dia bekok supaya nak wih tumbuk mudah deh. Lepas tu ni. Ha, masuk serai boleh seputung. Halia sikit. Lepas tu bawang putih, bawang merah deh. Lepas tu masuk asal lugo Kak Yo sikit. Lepas tu nise deh. Belace. Lepas tu sate. Ha, beras pun kena buat sikit juga ni. Ha, masuk jugalah beras ni. Lepas tu lada. Kita hiri nipis-nipis gini kok rendam air. Nak wih di bunga gini. Ha, tadi kita perlu atas ya comel tengok. Okey, mai tumbuk dulu. Ha, tumbuk beras ni. Oh, sok nu sikit. Tumbuk beras wi lumak dulu, lepas tu turun lada Kak Yo deh. Ha, menu mudah-mudah gini kok nanti tengoklah nak golek tahu mana deh. Golek kiri, golek kanan. Gado-gado ya diguling pating kok tu lah. Ha, ni. Beras lumak dah, kita buat lada. Buailah takar yo ni. Menu golek ni makan setengah hari sedap ni. Tumbuk lada wei laik turun serah Kak Yo. Kena demo buat ikan rebus deh tapi sedap tak sama dengan panggil Kak Yo. Dia panggil ni bau sedap deh. Bau bangi molek. Lepas tu tadi kok kita celup kuah dah kita ambil gitok tak dapur sekali lagi. Bakar kali dengan kau celup kuah dah tu. Ha sedap hok tu. Bau sedap. Bau serah Kak Yo. Barang payah lumak ni kita buh kali selalu dah. Serah lio buh kali selalu dah. Serah tak sebab banyak ya bau muak. Ha ni, turun halia. Tumbuk kali selalu. Lumak ni turun bawah pula. Lada besar ni payah lumak sikit Kak Yo deh. Kena tumbuk lama. Kak Yo kena rendam air lama sikit tak apa ya bekok molek. Bau mudah tumbuk. Ha boleh turun bawah. Bawah pula ni. Bawah merah. Lagi lopak pula bawah kita. Ya gede Kak Yo. Oh. Pumping pumping dengar belako. Bawang merah dah, bawang putih pula. Ni. Bawang putih boleh 3-4 lah tak apa dah. Sikit pada bawang merah deh. Bawang lumak dah, turun belacir pula Kak Yo. Trik ni tak guling weh, sikit ya. Kalau bu banyak supaya dengan gula Kak Yo tak sedap. Ha sikit ya. Yang ni duk buh mumbung sudu tu. Tak sedap tu. Buh banyak tu. Kau ni nak buat menu golek bukan gula Kak Yo. Lumak dah kakak kita. Letak sate Kak Yo. Sate kita perah wih pekat sikit lah Kak Yo. Yang ni duk ambil air macam deh. Lambak lah. Rebus tak lemak lah. Ha ni. Menu golek ni makan boleh poso sedap Kak Yo. Oh, cek taruh. Boleh poso ni boleh buat lalu kalau nak buat kak. Turun kakak salu pun boleh. Ha ni. Turun salu Kak Yo. Sulak ada dok hari ni. Ada deh. Dia tumbuk le lesung kok kena ada sulak kita. Golek-golek-golek le lesung ni. Ha, tu dia. Kita tok kuah dia pekat, lepas tu turun ikan tadi Kak Yo.
tak apa karo li. Ha ni. Menu golek ni bukan duk payah kak yo. Oh, kalau nak belajar ni boleh lah. Tengok resipi ni deh. Nak golek ayam, golek ikan, boleh belako. Menu golek ni menu yo ni yum dah kak yo ni boleh poso ni. Ha dekat dah ni kak yo. Terawak lah. Ha ni nampak tak merah mana kita bohok sebut lada pula. Ha bohok debu ni pula. Tak boleh buat banyak dah. Oh, pedah kak yo. Oh. Dia pucat gitu tak molek pulak kak ya deh. Ha nak we nampak merah gak sikit-sikit. Dia ngecik seluar api sikit kak ya. Kalau duk lek luar tu nampak merah dah ni. Ni duk lek teduh. Ha nampak ginilah nampak tak merah mano. Nak we merah boh lada lagi kak ya oh. Ha ni hok tak payah deh. Turun gilah. Taruh mano pun ikutlah hok tu. Tak ni takut nak pedah boh banyak. Ni nampak tak merah tak comel lah. Kena tambah juga. Ani kita tok uya naik minyak sikit. Ngecik kak ya. Oh tengok ni. Pop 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 ni. Nampak pekat dah. Oh kita tuang air lu kak ya. Sikit. Ha ni. Ani tuang air lu sikit. Uya gelegak uya lama uya naik minyak tu baru molek kak ya. Oh. Tak apalah kita boh rasa bleh-bleh ni. Ha boh rasa sikit. Tak sem masuk gula li kak ya nak masuk nisan ni. Ha tuang nisan ni biar sejuring. Garis sikit. Kokoboh lah. Tak mau masing pula. Lepas tu asal lugu. Sekeping. Haa ni. Lepas tu kau rasa tengoklah tadi ni. Garis ni kat Salim masuk kau ni lah. Muka kau tumbuk tadi tak ada boh lagi. Haa boleh belakang lah. Nak buh kau tumbuk pun boleh. Nak buh kau ni pun boleh. Haa weh pecah minyak sikit gi kak yo. Aloh tak mau boleh buat golek ayah kak yo. Oh bunyi molek tu. Kukuk tak ada berhenti. Kalau buat video pak. Gege lah fok yo. Mentera rasa kak yo. Bismillah. Kurang masing, kurang manis. Ha, tambah. Nisa sikit. Bergula sikit. Sikit ya kak yo. Garis sikit. Ha, ni. Okey. Kakak tu tak kena tumis dah kak ya. Oh, kalau tumis tu kita gelomok tak lekat di ikan. Tak kena garing sangat pun tak apa ni. Ha ni. Mai tu ikan kak ya ni. Ikan pun panggil siap dah ni. Oh, tu blunjo molek lah kita boh lidi kak ya. Ha ni. Turun gi. Ha ni, gelomok-gelomok golek-golek video ni. Takut kau ni dah berkali demo panggil golek ni. Tapi demo golek demo boh lidi buluh nu berkali. Ha balik golek gi mari. Ha ni. Tak apalah kita tak sibuk habis ni. Ha hok ni celuk laki pun tak apa. Okey ni. Lemak tak uya sera sikit. Oh kuah pun pekat molek kak yo. Oh. Tak uya dak sera sini sutar deh. Ha kalau lepas pada ni kok kak yo nak ambil gi panggil mula pun boleh. Ha nak ambil gi panggil nak bakar mula boleh. Tapi kita tak ada kayu buluh lah hari ni. Ha tak kena pun tak apa. Pakai makan gini pun boleh juga. Nampak sera molek dah ni. Lama dah ni kak yo. Oh. Okey kata api. Ah, tu dia. Ya guling kak yo. Ni. Oh. Karuk toncak mau lek ikan kita. Tambut tail trong. Ah, tu. Blunyo. Tak patah dah hari ni ni. Boleh gini kak. Ah, tu. Rat kuah sikit kak yo ni. Ah, tu golek kita. Yap guling kak ya. Oh. Boleh gini dah. Ah, turun lada pula kak ya ni. Nak comel lah. Ah, tu. Nak meh-meh cuci juga ni deh. Alo, ayye pun. Golek ayye kena mari dah kak ya. Oh. Okey, golek ikan kita boleh gini. Ah, ni resipi ni tak payah kak ya. Oh. Buat mudah makan sedap. Jangan lupa deh pakai gitulah kak ya. Sedap kak ya. Oh.